السلام عليكم. هاي سايي اواني جلاينا داري شانل تي في بي اس اس كولاك بسان شوكاين ممان شوكاني. Sekarang saya berada di program sambutan hari lahir murid-murid PPKI bagi tahun 2019. Program ini diadakan untuk meraikan hari lahir murid-murid pendidikan kelas sekolah kemasan cukai. Jom kita raikan mereka. Jom. Amarana wa sahih adsalana wa sabbit imanana wa wasi' arzaqana. Cikgu ucapkan selamat lahir kepada semua anak-anak cikgu. Tuan-tuan sebenarnya orang paling beruntung atas dunia ini, kerana dia anugerahkan anak-anak yang istimewa. Dan anggaplah istimewa anugerah daripada Tuhan kepada kita untuk kita jaga buat sementara waktu. Selamat hari lahir. Program sambutan lahir untuk murid pendidikan khas ni memang sesuai kita adakan supaya dapat menyeratkan hubungan murid dengan guru, guru dan ibu bapa dan juga warga sekolah. Ya. Sebenarnya program ni walaupun program dalaman, tapi dia bermakna kepada murid PPKI supaya mereka boleh menghargai, ya, anak-anak kita ni, murid PPKI dapat menghargai hari lahir mereka. Mereka tahu bila mereka dilahirkan. Happy birthday to you. Saya ucapkan tahniah kepada warga PPKI kerana mengadakan sambutan ataupun majlis hari lahir untuk murid-murid PPKI. Semoga dengan sambutan ini murid-murid lebih berkeyakinan dan juga lebih rasa seronok untuk datang ke sekolah. Sekian dulu untuk kali ini. Saya Awani Junior Aina melaporkan untuk Awani Junior Extra Awani Berita Segenap Jemesi. Bye.